Pagi-pagi buta nak main dah game ni. Tak tahu kenapa. Memang gak hati aku. Jangan silap aku tekan Ablen hari tu. Aku pakai assassin. Hai. Tak ingat sekarang guys. Sekejap. Aku nak tulis komen. Apa ni? Aduh. Sekejap, saya salah. Aku ada komen ni. Aku bangun awal lepas salat subuh, mimpi meninggal lah guys. Aduh. Aku pun pergi bawah. Kita main dulu ya. Zillon ambil bah tau. Kita tembak dulu lagi guys. Aduh, monyet ni guys. Funny yo. Pandai je gibah ni. Yatto wakatta. Dakara watashi wa tsuyoku natta. Oh, sedap sikit main. Janganlah kacau aku. Tak baik tau. Shinu kakugo wa shio. Watashi gurai kashikoku naru yo. Ganbatte. Kacau aku. Siapa tu dulu tadi? Kita dekir wa. Kejap guys. Aku pakai more speed tu. Watashi gurai kashikoku naru yo. Ganbatte. Laju sikit. Ni jalan. Gila ada. Kita tembak lah. Macam tu kita main guys. Tak ada mana lah ni. Dia attack memang laju. Ya buat, ya buat aku. Pada muka. Bapa gila sangat nak bunuh aku. Sedap je nak bunuh aku.
Bahaya dah tahu ke. Ni nak main ke nak bunuh aku. Aku ngelak dah tadi tu. Jom. Ha, sudah, you target aku dulu. Boleh ke target aku? Lari lah, yada ni. Apa tu buat lama? Saya nak baca. Aku apa tak ingat. Awang ya. Aku lari ya. Oh, bagus orang dari atas tu lah. Ya, mengelak mati ya. Ada Fanny ya tu, bahaya tu. Sakit oh, lain lah, jangan main. Yelah tu, jahat lah tu aku. Tak boleh monyet tu, dia kulung lah, bahaya. Dia pakai ninja su mati kita. Tunggu sekejap lah. Sakit dah ni. Kita tunggu Scarlet Phantom. Apa lawang? Nak tahu monyet ni, message aku. Aku yang tinggi ya, girl. Acuh tu apa? Nathan ni ingin kejar aku dari tadi. Ngedak eh, aduh. Eh, tak boleh lah. Tengok tank kita kena kejar tu. Request backup. Level 9 tak boleh ya. Lu, aku nampak dah. Nampak lah. Lawang lah tadi. Waduh. Bodoh lah. Nah ya dah lu.
ジャンプコメディDis dig is in long, what's up? Kitto de Kiroa! I'm not saying that the two that you need, hang on. Dare them, I am a two cast of an idea. I'm not so long, Namba, so that my.私ぐらい賢くなるよう頑張って。An enemy has been slain. きっとできるわ。輝く時が来たわ。An enemy has been slain. えい、いらっしゃい、ルルーアイ。許されない。過ち。Saya jadi ke bawah ni. Your team destroyed a turret. Killing spree. Tunggu aku nak serang dulu lah. 17-18 実験室の悪党め。死ぬ覚悟しろ。Hope is not ready. Tak berani.またたってよ。私ぐらい賢くなるよう頑張って。はっ、はっ、ティッ、オーバー、レディ。ダッサバビルトはめかっちゃうと。Destroyed. Ah, they both died. Unstoppable! An enemy has been slain. Our turret is under attack. Ah, aku salah jaga tahu. Our team destroyed a turret. Ambil bah, oh, aku tanya, oh. Your team destroyed a turret. Monster kill.Mata aku tak nampak dah tu. Nusuk lah boleh. Sakit tu.私は泣き虫の子供じゃないわよ。じゃあ、じゃあ、ボットうまいじゃら。あ、ここどっかに逃げて。きっとできるわ。はい。Bah sedap tu rasa tembak, aduh. Jangan ambil bah lah, ambil lah, aduh. Tak apa dia, sama kuat, sama laju. Sakit, oi. Kau hajar, ambil lah.Ada muka dia, ha. Bagi-bagi buta. Pukul 8 lebih baru. Tidak, Milo. Macam yang attack speed macam mana? Sakit lah, Milo. Weh, aku ubah balik tu.
私ぐらい賢くなるよう頑張って。なんか輝く時が来た。やばい、ライヤー。飛びたいことあるよ、ワタクル。私ぐらい賢くなるよ、頑張って。さっきでいいだろう。やっとわかった。めめまいいく、さっきと。めまたらすよ。めむすむちゃまね。きっとできるわ。じゃあ。大変な使いはなくなって。あらららら、やっこー。もしばい、しなてきゅう。ギルアドソナブナク。小さな過ちは今までの努力を無駄にしてしまうかもしれない。ペジャリマンポシアカドリヘバカカピックルさ。きっとできるわ。さっきおーアプヤギカワーラギヤチャッキー、おい見くびらないで。私は泣き虫の子供じゃないわよ。ナブナフクギルやっとわかった。だから私は強くなった。ティッそっちはないんだ。ティッあー、中国は怖い。ごめん、どこないでるラーちゃんがとこがん、うん。どこやねん。大丈夫やん、さっき、おい。タップタップせん。バジよ。ラジオってどうだ、ママラジオさっきよ、ピッチャー。小さな怪しい。今までの努力。じゃあ、いったん乾杯。してしまうかもしれない。ラブアナギよ。私ぐらい賢くなるよ、頑張って。ふう、いましょう、わあ、さっきよ、うん。大丈夫。こうやって二だっぱだに、大丈夫に。助けられてばかりはもう嫌。今度は私が助けるわ。Your team destroyed the turret。なんでだ、アンパもそれ。きっとできるわ。ほっ。Your team destroyed the turret。ああ、バタイジャーだ、アンパだぞ、さっき。ほっ。ジャップボッタ。私ぐらい賢くなるよ、頑張って。なんだか、うん、そがん。輝く時が来たわ。せんよ、まよさまね。うぅ、さっきよ。ファニーよ、いこめよ。うぅ、ラギド。アーモニエとメラパハバーブームとマイLegendary!
Mari senyap-senyap. Nak post tower. Bagi aku nak ambil nak post tower sekejap ni. Nengok mini yang tu. Aku attack masa kejap ke. Bawa kita lepaskan lo. Tunggu aku lah. Yo, ya Allah. Aku kena pakai teammate ni dulu, okey? Aku kena musuh. Lumayan tak aku punya tu? Mana dah kena sama mana? Tak boleh. Nata tu kuat tau. じゃあもう絶対にひるんだりしないわ。ティッシュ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 。Menang juga lah ini. Victory. Hah? Trailblazer. Wow. Triple kill. 80 kali menang. Eh, bunuh ya. Memanglah.